Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ilallahi biiznihi wa sirajan munira. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man balagha risalatahu wa sallama tasliman katsira. Amma ba'd. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah tuan-tuan semua, pada pagi yang berbahagia ini kita boleh bersua tuan-tuan, yang mana ini merupakan siri kita yang ke-109 ya, insya-Allah. Di siri yang ke-109 ini nanti kita akan berbincang berkenaan dengan surah Ali Imran. Pada pagi ini insya-Allah kita bincang ayat yang ke 140 nantinya insya-Allah ya. Okey, baik. Okey, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sebelum kita mula kelas kita, pastikan dulu tuan-tuan suara saya jelas ke tidak? Pastikan dulu suara saya jelas ke tidak. Ada Puan Razia, Puan Salmah Yusuf, Puan Azmah. Suara saya okey ke tak okey? Jelas ke tak jelas? Puan Lam Ram Laram. Okey, ada juga pada pagi ini ya. Puan Nurlia Baba ada juga. Suara okey ke tak okey? Jelas ya, insya-Allah ya. Baik. Kalau jelas suaranya, kita mula kelas kita pada pagi yang berbahagia ini. Mari kita mulakan dengan membacakan Ummul Kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa baraka wa sallam. Baik. Apa khabar tuan-tuan semua pada pagi yang berbahagia ini? Mudah-mudahan semua sihat walafiat ya. Mudah-mudahan semua dalam keadaan ceria pada pagi ini insya-Allah ya. Dan harapannya semoga pagi ini kelas kita berjalan dengan lancar tuan-tuan, dari awal hingga akhir kelas. Semoga kelas kita diberkati dan diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin insyaallah. Baik. Pagi ini insya-Allah kita bincang ya Ali Imran ya, kita bincang surah Ali Imran. Dan yang akan kita bincang itu tuan-tuan ayat Ali Imran 140 ya. Surah apa? Ali Imran ya, Ali Imran 140. Ini akan menjadi perbincangan kita pada pagi ini insyaallah ya. Surah Ali Imran 140. Muka surat berapa Ustaz? Kalau itu saya tak berapa pasti sangat. Boleh ditengok di Al-Quran ya. Baik.
Ali Imran 140. Oke, saya tulis dulu ya. In yamsaskum. In yamsaskum. In yamsaskum. In yamsaskum. In yamsaskum qarhun. Qarhun. Oh, tinggi sangat. In yamsaskum qarhun. Ya, qarhun. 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 In yamsaskum qarhun faqad massal qawmu qarhun mislu. Faqad massal qawma qarhun mislu. Faqad ya, faqad massa qad massal qawma ya, qarhun ya, misluhu. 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 Oke. Tulis dulu teman-teman, ayat yang saya tulis ini nampak atau tidak? Nampak atau tidak? Tulisan yang saya tulis ini nampak atau tidak? Ya, Ali Imran 140. Nampak tulisannya teman-teman? Nampak jelas ya tulisannya ya? Insyaallah ya. Boleh ya? Oke. Oke. Baik, oke kita mula. In yamsaskum. In yamsaskum. Oke, baik. In yamsaskum. Ya. Ya, baik. Tingkap tutup. Ya. Mana nih teman-teman? Ya, baik ya. Oke. In yamsaskum faqad massal qauma qarhun misluhu. Ya. Oke, baik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, in. Nah, in ini maknanya apa, tuan-tuan? In akan memberikan makna jika, ya. Oke, in ini ada makna jika, ada maknanya tidak. Ada maknanya jika dan ada maknanya tidak. Oke, tulis di ruangan komen, tuan-tuan. Kalau in sekarang ini kira-kira jika atau tidak? Kira-kira jika atau tidak? In kadang jika, kadang ada juga masanya dia maknanya tidak. Kira-kira jika atau tidak?
Jika. Jadi memang in kita ni jika lah. Ya. Dia bukan in tidak, tapi innya adalah in jika. Nanti kita akan tengok kenapa dia lebih sesuai jika ya. Okey, kemudian in. Jadi in ini jika. Baik. Nah, jika selepasnya yamsas. Yamsas, tuan-tuan. Yamsas kalimah apa, tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Yamsas. Sila. Tulis. Yamsas. Yamsas. Kalimah apa yamsas? In yamsaskum. Yamsas kalimah apa? Fa'il mudhari. Yamsas ini fa'il mudhari. Oke, yamsas fa'il mudhari. Kalau kita nak mencari maknanya, tuan-tuan, di mana kata dasarnya tu? Tulis di ruang komen. Di mana kata dasarnya? Sila. Kata dasarnya di mana? Tulis. Di mana? Di mana? Mim? Ya, mim sin sin. Nah, cuba tengok tu. 185 ada. Mim sin sin. Mim sin sin kan? Okey. Nah, sekarang soalan saya, tuan-tuan. Fa'ilnya tu kan ada dua. Ada masa menyentuh. Ada lagi tamasa. Tamasa saling bersentuhan. Satu menyentuh, satu saling bersentuhan. Okey? Baik. Nah, tuan-tuan yang dirahmati Allah, satu menyentuh, satu saling bersentuhan. Nombor satu atau nombor dua fa'ilnya tu? Kita nak menterjemahkan sekarang ni. Sila. Tulis. Silakan. Tuliskan. Nombor satu atau nombor dua tu fa'ilnya? Masa atau tamasa fa'il madinya? Nombor 115 Puan Rohani. 115. Kenapa 115? Nombor 1. Nombor 1. Ya, sebab apa? Sebab dia mudhari'nya yamsas. Alhamdulillah. Tak ada ta dia. Ya, tak ada ta. Tu dia ya. Okey. Jadi massa yamassu, mudhari'nya yamassu. Nah, jadi kenapa jadi yamsas ni? Okey, itu ada masalah sikit kan. Ustaz, dia kan massa yamassu. Begini. Massa yamassu. Ini kita buang dulu. Ya. Saya tulis di sini lah. Okey. Massa yamassu kan? Massa yamassu. Nah, kenapa boleh jadi yamsas? Kan begitu kan? Kenapa boleh jadi yamsas? Begini, tuan-tuan. Yamassu ini itu sebenarnya bukan itu asal dia. Asalnya bukan macam itu. Sebab apa? Sebab fa'il mudhari' ni dia ikut wazan apa ni? Kalau macam ni, tak ada wazan kan? Wazan fa'il mudhari' pasti selepas huruf mudhara'ah tu pasti mati. Fa'ala yaf'ulu ke yaf'alu ke yaf'ilu kan macam tu, tuan-tuan kan? Okey, semestinya macam ni. Semestinya yam sas
Yam sasu ke, fa'ala yaf'alu dia ni. Yamassu kan. Sebenarnya yam sasu. Masa yam sasu. Atau masasa yam sasu. Begitu mestinya. Tapi dalam kaedah bahasa Arab ada namanya kajian i'lal. Ya, kajian i'lal, pergantian huruf, pergantian harokat, pertukaran, ditukarlah harokatnya tuh, maka jadilah macam ni. Yamasu ini disatukan, ya, disatukan, maka jadi pakai tasydid ini. Kemudian mim ini, harokat ini dipindahkan ke sini. Itu kajian yang panjang sebenarnya. Cuma kalau kita tengok asalnya sebenarnya macam ni. Mimnya itu sukun sebenarnya. Asalnya memang macam itu. Cuma ada perubahan harokat, perubahan baris, maka jadilah yamasu. Oke? Itu kajian sorok tuh, kajian sorok. I'lal namanya. Boleh ya? Nah, jadi oke. Jadi bentuknya ini ya ini asalnya memang macam ni. Ini asalnya memang macam ni. Oke? Jadi yamsas. Kenapa hujungnya baris mati? Apa yang menyebabkan hujungnya baris mati, tuan-tuan? Cuba dijawab dulu, silakan. Apa yang menyebabkan dia baris mati? Yamsas. Kenapa yamsas? Kenapa tak yamsis? Kenapa yamsas? Kenapa? Sebab ada in. Yang mana in ini termasuk haraf jazm. Ya? Oke, dia ambil jazm. Ya, dia akan menjazamkan fa'al mudhari' selepasnya, ataupun fa'al mudhari' itu nanti akan baris mati hujungnya. Makanya jadinya yamsas. Oke, maka jadilah yamsas. Oke. Dah ya. Apa makna yamsas tadi, tuan-tuan? Menyentuh. Menyentuh. Oke, boleh ya? Oke, baik. Puan Zainab, kenapa pula ada haraf nasab? Kalau nasab, fa'al mudhari'nya mansub lah. Ini bukan mansub, ini majzum. Boleh Puan Zainab? Bukan mansub, bukan haraf nasab, haraf jazam. Ya, haraf jazam. Oke, boleh. Dah, oke ya? Apa makna yamsas? Menyentuh. Soalan saya, bolehkah kum di sini jadi fa'ilnya? Tulis di ruang komen. Bolehkah kum pada ayat itu menjadi fa'ilnya? Tulis. Bolehkah? Boleh jadi fa'il? Kum jadi fa'il, boleh tak? Yang menyentuh siapa? Boleh jadi fa'il tak? Ada yang kata tak boleh. Ada yang kata tak boleh. Ada yang kata boleh tak? Boleh tak jadi fa'il? Tak boleh. Ya? Oke. Boleh tak ini jadi fa'il? Tak boleh. Kenapa tuan-tuan tak boleh? Apa alasannya tak boleh? Sebab dhamir bentuk macam ni sampai bila-bila tak akan pernah jadi fa'il. Saya ulang sekali lagi. Dhamir yang bentuknya macam ni sampai bila-bila tak akan boleh jadi fa'il. Sebab kalau dia jadi fa'il, bentuknya bukan macam ni dhamir. Jadi dari bentuknya kita dah tahu dia tak layak jadi fa'il. Okey? Baik. Nah, yamsas ini fa'ilnya mana? Tulis di ruang komen. Yamsas ini fa'ilnya mana, teman-teman? Aina fa'iluhu?
Mana fa'ilnya? Ini fa'ilnya mana? Yang menyentuh, apa yang menyentuh tuh? Hah? Yang menyentuh apa? Fa'ilnya mana? Mana? Mana tante? Yang menyentuh mana yang menyentuh? Siapa yang menyentuh? Apa yang menyentuh? Apa dia? Kerana yamsas ini domainnya huwa, maka kita tengok dulu ke sebelah ada tak yang layak jadi fa'il. Okey? Okey. Boleh ya? Apa dia? Qarhun. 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 Nah, itulah dia. Puan Mazna, saya ulang sekali lagi Puan Mazna Judin. Kerana yamsas ini domainnya huwa, maka jangan terus domain huwa tu sebut jadi fa'il. Tengok dulu ada tak isim marfu, isim baris depan. Ada tak isim baris depan? Oh, ada. Maka isim baris depan tu yang jadi fa'il. Ada ke tidak? Ni qarhun. Apa makna qarhun? Jom kita tengok pada kamus kata dasar. Apa makna qarhun? Apa makna qarhun, tuan-tuan? Qarhun. Ma makna qarhun? Apa? Ada tu muka surat 168, luka. Luka. Okey. Dah. Luka yang menyentuh tu apa yang menyentuh? Luka. Kan. Kemudian yang disentuh apa? Tulis di ruang komen. Maf'ulun bihnya mana? Maf'ulun bihnya mana? Maf'ulun bihnya mana, tante? Maf'ulun bih mana? Mana maf'ulun bih? Mana? Kum. Kan, ini jadi maf'ulun bih. Ini yang disentuh. Kum tu. Okey, jom kita terjemahkan secara apa yang dapat. Jika yamsas menyentuh kum kamu, qarhun luka. Jika luka menyentuh kamu. Adakah mungkin luka menyentuh macam ni? Ini makna kinayah. Dalam balaghah tu ada namanya kinayah. Ya, kinayah ni masuk dalam bab khayal. Ya. Tak mungkin luka menyentuh. Bukan itu maksudnya. Bukan luka tu menyentuh kamu. Bukan. Ya. Okey. Bukan itu. Macam kita, tuan-tuan. Macam kita masak apa tu? Masak nasi. Nasi dimasak. Nasi dah masak. Masak beras. Macam itulah tibanya. Bukan luka menyentuh kamu. Bukan tu. Maksudnya, jika kamu terluka. Tu maksud. Jika kamu terluka, tu maksud luka menyentuh. Bukan menyentuh megang macam ni. Bukan. Boleh ya? Tulis di ruang komen. Faham ke tak faham? Sama lah kita sebut tu. Masak apa tu? Masak nasi. Mana ada orang masak nasi? Nasi tu yang dah dimasak. Nasi itu dah masak untuk apa masak? Yang dimasak tu beras, bukan nasi. Macam tu juga, tu balaghah. Boleh tuan-tuan ya? Tu dia. Jadi yamsas menyentuh ni bukan maksud menyentuh megang macam tu. Bukan. Maksudnya luka, jika kamu terluka. Okey. Tu dia. Jika kamu terluka atau jika kamu mendapat luka. Itu maksudnya yamsaskum qarhun ni. Bahasanya cantik. Bahasanya cantik. Jika luka menyentuh kamu, kan mai. Okey ya.
Faqad massal qauma qarhun misluh. Faqad. Fa. Kenapa ada fa? Fa apa nih tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Nah, fa apa nih? Fa apa tuh? Fa apa? Fa? Ya, fa rabithah ataupun fa yang berkenaan dengan jawab. Ya. Fa yang berhubung dengan jawab. Fa yang berhubung dengan jawab. Ya, jawab apa? Ya, sebab pangkal kita ada harap syarat kan? Nah, maka di sini ada jawab. Oke? Boleh tuan-tuan ya? Oke. Situ ada jawabnya ya. Nah, kenapa di sini mesti pakai fa? Sebab apa? Sebab jawab kita ni jawab taukid. Nah, jawab kita ni berbentuk ada dimulai dengan haraf taukid. Mana haraf taukidnya tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Haraf taukidnya mana? Jadi kalau dimulai dengan taukid dia mesti pakai fa. Fa inna mana harap taukidnya? Ini dia. Qad. Faqad. Tuh dia. Ya. Jadi kalau ada taukid jawabannya berupa taukid pangkalnya maka mesti pakai fa. Mesti, tak boleh tidak. Ya. Fa inna. Faqad. Begitu. Dah, oke ya? Oke, jadi faqad nescaya qad sesungguhnya massal qauma qarhun. Massal qauma qarhun. Massal qauma qarhun. Apa beza massa dengan yamsas? Apa beza massa dengan yamsas, tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Apa beza massa dengan yamsas? Padahal dia sama aja, mim sin sin. Apa bezanya? Apa beza massa dengan yamsas? Apa bezanya, tuan-tuan? Ya, fa'il. Yang satu mudhari', yang satu madi. Oke, yang satu mudhari', satu madi. Ada qad selepasnya fa'il madi, maka itu dalam kaedah bahasa Arabnya lit taukid. Lit taukid. Jadi kalau ada qad selepasnya madi, itu maknanya lit taukid. Untuk memberi penegasan. Ya, lit taukid. Tapi kalau selepas qad fa'il mudhari', itu memberikan makna jarang-jarang, kadang-kadang, ahyanan begitu. Kalau selepas qad fa'il madi itu untuk taukid, penegasan. Tapi kalau selepas qad fa'il mudhari' untuk memberikan makna ahyanan tuh, kadang-kadang. Qad yakunu, kadang-kadang dia jadi macam. Ya, boleh ya? Insyaallah. Jadi faqad maka atau nescaya qad massal qauma. Massa ni menyentuh. Massa menyentuh. Qauma qarhun. Qad massal qauma qarhun. Yang mana fa'il, yang mana maf'ulun bih. Fa'ilnya mana? Tulis. Mana fa'il? Ini massa ni fa'il madi kan? Massa menyentuh. Fa'ilnya mana? Qauma ke qarhun? Ini kalau salah saya tutup nih. Saya tutup kelas setengah jam je kita kelas. Qarhun ke atau qauma yang jadi fa'il? Nah, yang jadi fa'il adalah qarhun. Nampak?
Yang menjadi fa'il adalah qarhun. Maf'ulun bihnya mana? Al-qaumah. Boleh ke Ustaz maf'ulun bih letak di pangkal, fa'il letak di hujung? Ini contohnya boleh. Tak ada masalah. Ya? Oke. Jadi bahasa Arab itu tuan-tuan, dia sebenarnya yang paling tepat itu bukan kita melihat letak. Ya memang biasanya maf'ulun bih itu di ujung, fa'il lebih dulu. Tapi ada bahasanya fa'il maf'ulun bih dulu baru fa'il di ujung. Banyak contoh. Ya? Jadi di sini maf'ulun bih dulu baru fa'il. Oke. Dah? Oke ya? Boleh ya? Oke, jom kita terjemahkan. Faqad massal qauma qarhun misluhu. Maka sungguh massa menyentuh qarhun luka al-qauma kaum misluhu sepertinya. Itu makna terjemahan harfiahnya. Ya. Tapi ini memberikan makna apa tuan-tuan kepada kita bahwa jika kamu yamsaskum qarhun, jika kamu terluka, ya, nescaya apa tuan-tuan? Nescaya al-qauma qarhun, masal qauma qarhun misluhu. Orang lain pun terluka sama seperti kamu. Nah, itu maksudnya, ya. Oke, baik. Jadi ini kan nak menceritakan kepada kita, ayat ini nak menceritakan kepada kita berkenaan dengan apa tuan-tuan? Berkenaan dengan perang Badar. Ya, banyak umat Muslim terluka ketika perang Badar. Ya, yamsaskum qarhun, jika luka menyentuh kamu, jika kamu terluka, faqad massal qauma qarhun mislu. Ya, mereka pun terluka sama seperti kamu. Itu dia. Kamu terluka, mereka pun terluka sama seperti kamu. Siapa mereka ni? Ya, mereka ni orang-orang musuh, orang-orang lawan. Dah. Jelas tuan-tuannya? InsyaAllah ya. Oke. Jadi masa fa'il, al-qauma maf'ulun bi, qarhun, ya, qarhun menjadi fa'il, mislu boleh menjadi na'at atau boleh jadi badal. Ya, kepada qarhun. Begitu. InsyaAllah ya, jelas ya. Oke, tulis di ruang komen, jelas ke tak jelas. Maksudnya, jika kamu terluka, nescaya mereka juga terluka. Tuh maksudnya. Al-qauma ini ya, kaum, satu kaum maksudnya mereka. Nah, oke, InsyaAllah ya. Jelas ya. Saya padam? Boleh? Jadi apa mufradat yang baru tuan-tuan jumpa? Massa, ya, atau yamsas. Tuh. Jadi nanti kalau tuan-tuan baca ayat Ali Imran ayat yang ke-140 nih, tuan-tuan tahulah, fahamlah maknanya kan? Faham makna ayat ni, semoga ya. Oke, kita padam ya. Kita padam. Kita masuk ayat seterusnya. Oke. Baik. Apa ayat seterusnya tuan-tuan? Ya, apa ayat seterusnya? Oke. Watilkal ayyam. Watilkal ayyam nudawilu. Ya. Watilkal ayyam
Ya. Watil. Watilkal ayyam. Watilkal ayyamu nudawilu. Nuda panjang kan? Nudawiluha. Ya, bainan nas. Bainan nas. Oke. Ayatnya jelas ya? Tulis contoh. Ayatnya jelas ya? Amat jelas. Oke. Amat jelas. Jelas yang mana nih? Tulisannya jelas ya? Oke. Watilkal ayam. Watilka. Tilka itulah. Ya. Oke. Tilka. Al-ayam. Apa makna ayam, tuan-tuan? Tulis di ruang komen. Ayam, bukan ayam ya? Ayam. Sila. Oke. Apa dia? Tilkal ayam. Wa tilkal ayam. Maksud ayam? Ayam hari-hari. Wa tilkal ayam. Oke. Apa maksudnya itu? Wa tilka. Ya, tilka itu. Ayam hari-hari. Maksudnya adalah, tuan-tuan, Allah nak menunjukkan kepada kita, nak menjelaskan bahawa hari-hari ke dalam perang kan tentu ada menang kalah kan. Dalam perang tentu ada yang menang, ada yang kalah. Oke, jadi watilkal ayam, dan hari kehancuran, hari kejayaan. Nah, itu maksud tilkal ayam. Dan hari-hari itu, hari-hari apa? Hari-hari kemenangan atau hari-hari kekalahan. Itu maksud. Paham ya? Nudawiluha bainan nas. Nudawilu. Kalimah apa? Tulis. Nudawilu. Ini jarang-jarang kita jumpa nih nudawilu. Kalimah apa? Nudawilu. Kalimah apa, teman-teman? Oke. Al-ayyam tu badal ke Ustaz? Biasanya jadi badal selepas isim isyarah. Ya. Nudawilu kalimah apa? Kalimah fa'al. Fa'al apa? Fa'al mudhari'. Kata dasarnya di mana? Tulis di ruang komen. Sila. Di mana kata dasar dia? Kata dasarnya di mana? Di mana? Kata dasarnya di mana? Nudawilu. Muka surat 106. Ya, Puan Salma, Puan Lam Ramlaram, Puan Misalma, Puan Cerohani, ya, Puan Normadia. Ya. Dal waw lam. Dal waw lam. Tu ada tu. Fa'alnya dawala. Dawala tu memberi secara giliran. Memberi secara giliran. Apa maksudnya? Ya, menggilir, bergilir. Begitu. Memberi secara giliran maknanya ya bergilir lah. Ya. Okay. Jadi,
nudawiluha watilkal ayam, dan hari-hari itu, hari-hari kejayaan, hari kemunduran, nudawiluha, kami gilirkan. Nah, kami gilirkan. Oke, kami gilirkan. Fa'ilnya mana? Ya, dome yang ada pada fa'il. Nahnu. Dome yang ada pada dalam fa'il itu nahnu lah. Kami. Oke? Baik. Tuan-tuan. Kami gilirkan nudawiluha. Ha kemana balik? Tulis di ruang komen. Ha kemana? Nudawiluha. Ha ni, apa maksud ha ni? Ha tu kembali ke mana? Marji'ud domainnya ke mana? Baliknya domainnya ke mana? Mana tuan-tuan? Nudawiluha, dan kami gilirkannya. Nya tu ke mana? Terbaik Puan Dowe, Puan Zainab, Puan Lamram Laram. Wah, hebat. Kemana? Hari-hari. Kami kami berikannya, kami gilirkannya apa hari-hari itu. Hari-hari apa? Hari-hari kejayaan. Hari-hari itu ada yang kejayaan, ada yang kemunduran, tuh makna hari-hari. Paham ya? Oke, jadi kami gilirkannya bainan nas. Ma makna bainan nas? Tulis di ruang komen. Bainan nas. Apa makna bainan nas? Tulis. Apa makna bainan nas, tuan-tuan? Apa makna bainan nas? Di antara manusia. Oke. Terbaik ya. Di antara manusia. Oke. Oke ya, boleh tuan-tuan ya. Oke, baik. Jadi apa dia? Watilkal ayam nudawiluha bainan nas, dan kami pergilirkan hari-hari kejayaan, hari-hari kemunduran ataupun hari-hari kekalahan ya, bainan nas, di antara manusia. Boleh ya? Oke. Boleh ya, insyaallah ya. Itu dia. Jadi ada, makanya apa itu, ada yang menang, kadang menang, ya kadang kalah. Begitu. Baik. Dah, jelas? Tulis di ruang komen. Jelas ke tak jelas? Kami pergilirkan hari-hari itu. Siapa kami itu? Ya Allah. Hari-hari itu maksudnya hari-hari apa? Hari-hari kemunduran ataupun hari-hari kejayaan. Dia campur, kadang berjaya, kadang kalah, begitu. Ya. Haji Murad, al-ayyam jamak taksir benda, jadi muannas mufrad, jadi ha tu merujuk pada al-ayyam. Betul. Jadi al-ayyam ni kan jamak ghairu aqil. Okay. Jamak ghairu aqil tu biasanya dia dikategorikan muannas. Sebenarnya kadang tak mesti jamak ghairu aqil. Jamak aqil pun, jamak yang berakal pun kadang kalau dia jamak taksir kadang muannas juga. Contoh ar-rusul. Kadang muannas juga rusul. Tilkar rusul. Ada ayatnya tilkar rusul kan? Oke, tapi kebanyakannya jamak ghairu aqil tu memang ya dia muannas lah, ya.
Begitu ya. Baik. Oke, kita teruskan ya. Apa bunyinya lagi tuan-tuan? Bunyi ayatnya. Kenapa tuh phone saya apa bunyi? Waliya'lamallahu allazina amanu. Waliya'lama waliya'lamallah waliya'lamallahu allazina amanu. Waliya'lamallahu allazina amanu. Ya, apa lagi? Wa yattakhadha syuhada ya. Betul tak? Wa yattakhadha syuhada. Betul ya? Betul kan? Wa yattakhadha syuhada. Wa yattakhiza, bukan wa yattakhadha. Wa yattakhiza. Yattakhadha itu tak ada. Yattakhiza. Deh. Dah, boleh tuan-tuan? Oke, jom kita tengok. Oke. Jom kita tengok ya. Oke. Waliya'lamallahu allazi minkum. Ada minkumnya ya. Oke, wa yattakhiza minkum syuhada. Ya. Wa yattakhiza minkum syuhada. Syuhada. Ya. Oke. Baik, sekarang kita tengok waliya'lamallahu. Waliya'lamallahu ya. Okey. Wa dan li ni namanya li lam ta'lil. Li lam ta'lil. Lam bermakna supaya. Ya, lam bermakna supaya. Lam ta'lil ini biasanya selepasnya fa'il mudhari'. Ya, kalau lam jar selepasnya kalimah isim. Oke. Nah, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, li supaya. Nah, kenapa Allah kenapa Allah gilirkan hari-hari itu? Kadang ada yang menang, kadang ada kalah. Ya? Oke, kenapa? Waliya'lamallahu allazina amanu. Oke. Waliya'lamallahu allazina amanu. Supaya agar ya ya'lamallahu allazina amanu. Ya'lamallahu. Apa maknanya ya'lamallahu? Allahu jadi fa'il. Ya'lama. Tulis. Oke. Tidak. Li kerana kurang tepat Puan Jerohani. Dia kalau tak supaya agar. Kalau kerana kurang. Kalau kerana kurang. Puan Jerohani ya. Kalau kerana kurang. Agar atau supaya. Ya'lama. Mengetahui ya. Oke, mengetahui. Sebenarnya bukan mengetahui sebenarnya yang lebih tepatnya. Sebenarnya yang lebih tepatnya waliya'lamallahu allazina amanu. Supaya Allah
Ya'lamal lazina amanu, mengetahui orang-orang yang beriman kan. Oke? Wal ya'lamallahu allazina amanu, dan agar Allah tahu orang-orang yang beriman. Maksudnya apa? Dan Allah dapat membezakan mana orang tu betul-betul beriman, mana yang munafik. Orang-orang yang betul-betul beriman tu dia okey je. Ya, menang okey. Kalah ataupun terluka apa, menderita, okey, sama. Tu orang yang beriman betul. Okey, tapi kalau orang yang imannya bermasalah, dia nak menang saja. Jadi kalau terluka, kalau miskin, terluka, ya, dia tak nak macam tu. Tu orang munafik lah. Okay. Naknya yang senang saja. Okay. Dek, faham ya? Supaya dan agar Allah dapat membezakan antara orang-orang yang beriman, ya, dengan orang-orang yang tak beriman. Okay. Jelas ya? InsyaAllah ya? Okay. Kita tak berapa detail sangat untuk ayat seterusnya ini. Kenapa? Sebab ayatnya masih ada dan masa kita dah tak banyak, tuan-tuan ya. Okay. Mana yang beriman, mana yang kafir, dapat dibezakan. Nah, kenapa ya'lama? Kenapa mudhari'nya mansub? Li ni sebenarnya ada, selepas li tu ada an yang memang tak dituliskan. Jadi selepas li ni dalam bahasa Arab sebenarnya begini, li'an ya'lama. Sebenarnya begitu. Li'an ya'lama. Cuma annya tak ditulis jadi liya'lam. Memang begitu dalam kaedah bahasa. Okey? Baik. Liya'lama, fa'ilnya mana? Ni fa'il. Fa'il. Allazina ni jadi apa? Tulis di ruang komen. Orang-orang yang jadi apa dalam ayat? Jadi apa, tuan-tuan? Jadi apa? Jadi apa? Maf'ulun bih, betul ya. Dia maf'ulun bih lah. Dan Allah mengetahui ataupun Allah dapat membezakan. Apa yang dapat diketahui, dapat dibezakan? Allazina, orang-orang yang apa? Amanu jadi apa? Amanu fi'il madi. Fi'il madi dan fi'il dan fa'il dia. Jadi apa? Jadi amanu. Jadi apa amanu? Amanu, orang-orang yang apa? Orang-orang yang amanu, mereka beriman. Jadi apa? Takkan jadi fa'il pancerani. Kenapa jadi fa'il pula? Amanu, mereka beriman. Fa'il terletak selepas isim mausul. Silah mausul. Silah mausul. Penyempurna isim mausul. Silah mausul. Kenapa jadi fa'il pula? Dari mana datang fa'ilnya? Ya? Ini fa'il dan fa'il. Amanu ni kan fa'il madi. Beserta fa'il dia. Mana fa'ilnya? Mereka ni. Wow ni. Mereka. Fa'il dan fa'il jadi silah mausul. Tak mungkin allazina saja. Allazina apa? Allazina amanu. Orang-orang yang apa? Orang-orang yang beriman. Itu maksud. Okay? Wa yattakhiza minkum syuhada. Dan dia ambil untuk menjadikan di antara kamu syuhada. Apa makna syuhada? Tulis di ruang. Apa makna syuhada?
Syuhada. Apa makna syuhada? Syuhada jamak daripada syahid. Orang yang syahid jamaknya syuhada. Ya, dan dia menjadikan di antara kamu itu syuhada. Ya, orang-orang yang syahid ketika ketika pertempuran, begitu. Oke? Boleh ya? Oke. Boleh. Oke, boleh. Jangan kita terjemahkannya itu sebagai saksi, bukan saksi. Memang orang syahid. Orang mati syahid itu syuhada. Bukan dimaknai saksi, tidak. Memang syahid, orang syahid. Wa yattakhidha minkum syuhada, dan dia jadikan di antara kamu itu syuhada, mati dalam pertempuran, meninggal dalam berperang, membela agama. Syuhada besar, jamak daripada syahid. Oke, jelas ya? Nah, sekarang wa yattakhidha. Kenapa tiba-tiba takhiza? Kenapa tiba-tiba hujungnya baris atas? Tulis di ruang komen. Kenapa? Kenapa? Kenapa, teman-teman? Kenapa tiba-tiba yattakhiza? Tak ada angin, tak ada ribut. Tiba-tiba yattakhiza. Mak tuh. Ini ada arah atom kan? Dia sama ke sini begini. Ke sini. Ini ada li. Kalau ada li, selepas li itu ada fa'il mudhari', maka fa'il mudhari' itu mansub. Maka ya sama lah sini. Sini pun sini. Jadi tak perlu tambah li lagi untuk menjadi ringkas dia, tak diulang-ulang begitu. Dah, faham ya insyaallah ya? Oke, tulis di ruang komen terang ke tak. Terang ya? Ini tak perlu diulang-ulang perkataan li. Makanya terus saja macam. Dah, terang. Boleh. Terang, tuan-tuan. Terang ya? Ayat terakhir. Apa ayat terakhir kita, tuan-tuan? Apa ayat terakhir kita? Ayat terakhir kita apa, teman-teman? Wallahu la yuhibbuz zalimin. Ini mudah saja bagi tuan-tuan ya. Wallahu la yuhibbuz zalimin. Wallahu la yuhibbu az-zalimin. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wallahu la yuhibbuz zalimin. Tulis di ruang komen apa makna nih? Ya, silakan. Silakan. Wallahu la yuhibbuz zalimin. Nah, apa namanya, tuan-tuan? Wallahu la yuhibbuz zalimin, dan Allah la yuhibbuz zalimin. Ya, Puan Dowe terbaik. Dan Allah ya la yuhibbu, tidak suka, az-zalimin. Apa yang Allah tak suka? Az-zalimin. Orang-orang yang zalim.
Ya. Oke, baik. Oke, itu saja tonton. Jelas ini ya? Ini tak ada masalah sini. La yuhibbu az-zalimin maf'ulun bih. Allah mubtada, la yuhibbu zalimin khabar dia. Insyaallah. Oke ya, insyaallah ya. Tak ada masalah kalau tonton baca ayat ini, tonton akan paham teruslah. Allahu la yuhibbu zalimin. Oke. Baik tuan-tuan, oke, itu saja tuan-tuan kelas kita pada pagi ini. Alhamdulillah selesai sudah. Jadi tuan-tuan boleh nampak kan, semua yang ada dalam ayat Al-Quran itu ada kata dasarnya. Ya, perkataan-perkataan yang ada kata dasar lah, ada dalam kamus kita. Jadi tuan-tuan boleh berlatih di rumah. Boleh berlatih di rumah. Apa saja ayat yang tuan-tuan rasa menarik, boleh tuan-tuan buat sendiri. InsyaAllah ya. Oke, terima kasih banyak. Itu saja daripada saya pada pagi ini. Mohon maaf atas segala kekurangan tuan-tuan. Semoga apa yang kita belajar ini menambah kefahaman tuan-tuannya, insyaAllah. Dan kita jumpa lagi minggu hadapan di hari dan jam yang sama kalau tiada halangan, insyaAllah ya. Oke. Kita tutup kelas kita pada pagi ini dengan membacakan Alhamdulillah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita jumpa lagi.